Jagai Sofi, tolong jagai Sofi. Jaduk, jaduk. Berhenti. Bagi dia simbal dulu. Ting, telip of it. Bagi dia simbal dulu lah, jadi kita tuh. Bukan tuh. Yang sudah dipecat, meninggal dunia. Istri akan terima dengan Kevin Barito. Dari satu kes yang sedih adalah majikan baru tak mencari. Nasib majikan sebelumnya tidak mencari kerana kes telah mengambil satu pendekatan dan as untuk membela nasib. Dan saya ingin bagi amaran walaupun negara menghadapi kegawatan ekonominya, ini boleh terima sebagai nasihat atau amaran terpulang kepada individu atau masing-masing. Jangan mengambil kesempatan kelebihan ekonomi untuk supaya tidak membayar caruman kepada pekerja. Saya lihat bukan saja kes ini terlalu ramai majikan gagal mencari. Saya akan minta penguatkuasa Perpesu untuk menjalankan pemeriksaan di semua tempat-tempat kerja akan turut disertai oleh Jabatan Tenaga Kerja. Dan join operasi daripada Jabatan Tenaga Kerja dan Perpesu, penguatkuasa Perpesu supaya kita memastikan nasib warga kerja di bela. This is very important. Jadi, nasib baiknya cuba bayar. Saudara dia saya adalah sole breadwinner. Dan lagi pun tak ada anak-anak. Dua orang je. Kalau tak ada Perpesu, mungkin I don't know apa akan jadi kepada program ini. So, kita tak nak ulang perkara ini lagi. Maka saya minta pihak majikan, saya faham. Kita tidak boleh lari daripada kelembapan ekonomi dan sebagainya. Tetapi apabila sesuatu tidak diingini berlaku, akan jadi isu besar. Kita lihat caruman Perpesu bukanlah tinggi sangat. Kalau kita tak sempat nak bayar kurang daripada RM10, kalau kita lihat keseluruhan Perpesu daripada tahun 70